Betul. Oh, kalau tak campur tak apalah. Boleh juga, tapi dua cap ini saja. Just a can last one month. Kalau you gogok minum macam rice oren, memang okay. Dua hari habis. Okay. Pagi, malam, pagi, every day. Okay. Subhanallah. Paling ketara orang yang dah berumur 40. Amat ketara. Why? Orang 40 terutama wanita-wanita lagi. Yeah. Lutut. First okay. Symptom dia problem lutut. Okay. Confirm, nampak. Mother you contoh. Lutut. Sebab tu tak boleh mentah umur. Kau dia berat. Oh, this one is good for lutut. So, memang bagus. Tulang. Oh, tulang. Dia ada protein. Stevia. Ah. Stevia why? Stevia untuk original sugar. Okay. Janganlah bagi gula-gula lagi. Kesian je lah. Kan? Kita pun sama, jangan bagi gula lagi. Tak payah macam ni. Dah mana-mana tak payah nak gula-gula lagi. Apa nak gula-gula oh, lagi. Dia, oh, tapi dia tak ada tulis sini kan? Lutut-lutut lah. Okay, tak tengah botol lah. Kita akan bagi dia information. Information. Ha, itu sebab itu. Kita kena train dia. Okay. Kita kena ajar dia. Kalau tidak, dia tak tahu dia nak meniaga ni. Oh, ini. Dia letak kat kedai. Okay. Dia masyarakat pun tak tahu benda apa. Kan? That's why we need to train them. Ha, train itulah yang kita buat. Pejabat tak payah, susah payah nak train dia. Biar kami train dia. Tenaga pengajar, pejabat tak payah hantar. Biar kami hantar. Ha, kita sediakan orang sahaja. Yeah, you just gather the people there. Ha. I do the talking. Okay. Yang mengajar pun saya juga orang lain. Okay. InsyaAllah. Dengan cara ini, pendapatan kepada setiap konsep sama juga. Konsep sama. Contoh. Uh-huh. Dia paling mahu. Paling mahu maju. Siapa ketua dia? Contoh. Okay. Contoh. Puan Yati lah. Okay. Yeah. So, Puan Yati tu ada dia punya kealian. Begini, kalau saya tak tahulah. Hari tu, kita bagi you satu booth. Boleh? You do that. Siapa yang akan jaga booth tu? Okay. Kalau boleh, bagilah dia rasa. Memang ada.